Kita masak malam ini. Kakak Aisyah sini. Balik. Tidak. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita buat sizzling. Ini sizzling. Oh, sebab dia. Wah. Pagi ke? Okey, siap. Semua ada. Bubur tepung jagung. Ni tu. Nampak penuh, bagi nampak penuh. Ni tu. Mau dekat dah. Mau. Ya, tempoh. Alright. Ni jagung kita. Kita buat gulai kambing beri-beri. Sizzling.